Buletin Didik 10 Ogos bersama saya Mimi Azira Abdullah. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kementerian Pendidikan KPM sentiasa komited untuk memastikan isu kekurangan guru dapat diatasi. Timbalan Menteri Pendidikan 2 Datuk Muhammad Alamin berkata, ketika ini isu kekurangan guru lebih signifikan di bandar dengan jumlah dicatatkan adalah lebih 10,000 kekosongan berbanding di luar bandar 4,732 kekosongan. Bagi menangani perkara ini, KPM telah melaksanakan beberapa pendekatan seperti berikut. Yang pertama, menubuhkan jawatan kuasa pengambilan dan penempatan guru KPM di mana jawatan kuasa ini berperanan mengenal pasti perubahan yang berlaku dalam dasar, kurikulum, program dan enrollment yang memberi implikasi kepada keperluan guru, seterusnya memastikan keseimbangan dalam pengambilan serta penempatan guru sekolah KPM. Yang kedua, melaksanakan urusan pengambilan guru secara one-off pada tahun 2021 sehingga 31 Julai 2022 seramai 16,381 orang guru telah ditempatkan di sekolah KPM. Daripada jumlah itu, seramai 5,944 orang guru telah ditempatkan di sekolah luar bandar. Perkara itu dimaklumkan oleh Datuk Muhammad Al-Amin kepada Dewan Negara ketika menjawab pertanyaan lisan Senator Datuk Jeffrey Din Atan. Katanya KPM turut melaksanakan urusan penempatan Pegawai Perkhidmatan Pendidikan PPP Grade DG41 tahun 2022 yang dilantik oleh Suruhanjaya Perkhidmatan Pendidikan berjumlah 15,761 orang guru. Tambahnya, KPM melaksanakan pertukaran guru sebanyak 4 kali setahun bagi memudahkan pergerakan guru. Ia bertujuan mengisi kekurangan guru di luar bandar serta menggunakan kluster mata pelajaran untuk meningkatkan proses penempatan dan pertukaran guru. Seterusnya, KPM sentiasa prihatin dan sedar mengenai kepentingan prasarana dan infrastruktur yang baik untuk persekitaran berkualiti kepada pelajar dan pihak sekolah. Ia berikutan, prasarana dan infrastruktur yang baik adalah asas kepada pembangunan modal insan seimbang dari segi jasmani, emosi, rohani, sahsiah mahupun intelek. Timbalan Menteri Pendidikan 1, Datuk Dr. Mahang Soon berkata, KPM telah dan akan melaksanakan pelbagai pembaharuan terutama dalam memastikan institusi pendidikan di bawah kementerian mempunyai prasarana dan infrastruktur yang lengkap. Prasarana itu haruslah memenuhi kehendak era pendidikan abad ke-21. Perkara itu disampaikan dalam ucapan ketika merasmikan Majlis Pecah Tanah Pembinaan Dewan Terbuka Sekolah Kebangsaan Tanjung Malim. Menurut beliau, pihak sekolah terutama guru juga harus lebih proaktif dalam mempromosikan sekolah sebagai institusi yang dapat menjana budaya kerja cemerlang, inovatif dan kreatif dari aspek penyampaian pengajaran kepada pelajar. Hasrat ini tidak dapat dilaksanakan sekiranya terdapat kekurangan pada prasarana, meskipun sekolah mempunyai guru yang berkemahiran serta berpengalaman dalam pembelajaran dan pengajaran. Selain memberi keselesaan kepada warga sekolah dan komuniti setempat, Dewan berkenaan diharapkan dapat menaikkan lagi semangat warga sekolah serta Persatuan Ibu Bapa dan Guru PIBG dalam melaksanakan tanggungjawab meningkatkan kualiti pendidikan. Ini pula susulan insiden tangki air pecah di Sekolah Menengah Kebangsaan Melur di Kelantan. KPM mengarahkan semua sekolah di seluruh negara melakukan pemeriksaan ke atas tangki air supaya ia tidak berulang. Menurut Datuk Dr. Mahang Soon, semua infrastruktur sekolah khususnya yang uzur perlu sentiasa dipantau dan diselenggara dengan baik untuk menjamin keselamatan pelajar, guru dan kakitangan. Yang penting adalah langkah dari segi pencegahan yang pertama. Keduanya, bila terjadi saja apa insiden yang berlaku, kita ambil langkah. Kita siasat, kita ambil langkah untuk langkah-langkah penyelesaian. Dan seterusnya, kita akan ambil langkah selanjutnya. Macam mana dapat kita kurangkan, kita avoid masalah yang sama daripada berlaku dan sebagainya. Termasuk peningkatan. Sentiasa, cara-cara peningkatan sentiasa kita cari untuk address, untuk menyelesaikan masalah yang tersebut. Semalam, sebuah tangki air di SMK Melur Kota Baru pecah lalu menimpa laluan pejalan kaki. Insiden itu menyebabkan 5 pelajar cedera dengan 2 daripada mangsa masih menerima rawatan di Hospital Universiti Sains Malaysia HUSM, Kubang Krian.
Tambah beliau, Jabatan Pendidikan Negeri Kelantan telah menjalankan siasatan dan mengambil tindakan selain sudah memaklumkan kepada bahagian aset KPM berhubung kos menggantikan tangki baru. Lebih ramai guru akan dilatih dengan keupayaan untuk mengajar sains dan matematik dalam bahasa Inggeris menerusi program Dwi Bahasa DLP yang dilaksanakan Kementerian Pendidikan. Program itu bukan sahaja membolehkan murid rendah menguasai subjek sains dan matematik tetapi juga mempertingkat penguasaan bahasa Inggeris mereka. Menteri Pendidikan, Inovasi dan Pembangunan Bakat Sarawak, Datuk Roland Sagawi berkata, program ini antara cara meningkatkan kemahiran guru terlibat dalam penguasaan bahasa Inggeris, seterusnya mengasah penguasaan murid. Jelasnya, ketika ini Sarawak memiliki lebih 1,000 guru yang mempunyai keupayaan itu untuk mengajar murid tahun 1 hingga tahun 3. Inisiatif yang dilaksanakan sejak 2019 itu selari dengan dasar Sarawak yang mahu semua pelajar di negeri itu berupaya menguasai sepenuhnya bahasa Inggeris sejak sekolah rendah. Last time there were a lot of complaints that graduates are not being employed because they can't speak proper English. So now we want to do away with all that so that there be no excuse by multinationals to say that they cannot employ our graduates. Beliau ditemui selepas melancarkan Sarawak Dual Language Program Teaching Science and Mathematics in English di Kuching. Sultan Terengganu Sultan Mizan Zainal Abidin berkenan merasmikan Pusat Selaman Scuba Universiti Malaysia Terengganu UMT di Kuala Nerus. Ia merupakan usaha mempertingkatkan mutu pembelajaran dan pengajaran serta aktiviti penyelidikan di UMT. Naib Chancellor UMT, Profesor Datuk Dr. Mazlan Abdul Ghaffar berkata keberangkatan baginda amat bermakna dan secara tidak langsung mencerminkan keprihatinan terhadap pengurusan marin dan alam sekitar yang menjadi bidang utama kajian penyelidik UMT. Tambahnya, penubuhan pusat selam ini bertepatan dengan bidang tujuan UMT dan ia penting bagi menyokong proses pengajaran dan pembelajaran. Sebelum ini, UMT turut mencatat nama sebagai universiti pertama di Malaysia menerima ISO 9001:2015 bagi sistem pengurusan kualiti. Ia antaranya adalah sebagai mengiktiraf peranan UMT berhubung skop pengurusan latihan berkaitan kursus pelesenan selam scuba. Pengiktirafan itu membuktikan kesediaan UMT sebagai pusat selam scuba negara dengan mematuhi prosedur standard dunia. Hospital Chancellor Tuanku Muhriz HCTM Universiti Kebangsaan Malaysia muncul hospital pertama melaksanakan program Jom Fabric 2.0. Program disertai warga HCTM yang terdiri daripada pelajar, kakitangan dan orang awam dengan kerjasama Pertubuhan Bukan Kerajaan, Institute on Jaffa IOJ dan Cloth Care. Kutipan disasarkan untuk Jom Fabric kali ini adalah sebanyak 25 tan sempena sambutan Jubli Perak HCTM. Tong kitar semula yang pertama seberat 480 kg di HCTM dipasang pada 20 Mei lalu. Setakat ini, 1 tan fabrik terpakai berjaya dikumpulkan. Pro Naib Chancellor UKM Kampus Kuala Lumpur, Profesor Datuk Dr. Hanafiah Harun Ar-Rashid berkata, inisiatif Jom Fabric 2.0 bersesuaian dengan keadaan semasa di mana dunia kini berdepan pencemaran alam sekitar. Satu, of course, kita juga dapat kerjasama yang baik daripada bukan saja pesakit, pelajar, staff kita untuk mengitar semula barang-barang yang boleh dikitar semula. Jadi satu, kita dapat mengurangkan jumlah pembuangan barang-barang yang tidak perlu dibuang. Kemudian kita dapat membantu untuk membersihkan alam sekitar. Bagi rakan strategik untuk program ini, Cloth Care, kejayaan Jom Fabric 1.0 pada 2019 di kampus UKM Bangi berjaya mengutip 24 tan fabrik terpakai. Kami tidak pernah ada tong fabrik di kawasan ini. Nombor dua, kami tahu bahawa hospital ni adalah salah satu daripada industri yang menghasilkan sisa tekstil. Contohnya, daripada linen,
kan, daripada pakaian seragam dan macam-macam lagi. Dan daripada pengalaman kami juga, like banyak juga macam pakaian orang-orang sekitar ya, the local community as well, datang hospital datang apa boleh recycle sekali. So untuk jawapan dia, di 1.0 ada result, kita nak sambung ke sini. Hasil jualan fabrik terpakai yang berjaya dikumpul akan disumbangkan kembali kepada pihak universiti untuk kegunaan program berkaitan pelajar. Ada yang berpendapat kerjaya sebagai penghantar makanan semakin menjadi pilihan utama golongan muda sehingga mereka memilih tidak menyambung pengajian ke peringkat lebih tinggi. Namun bagi pengarah Pusat Pembangunan Kerjaya UKM, Profesor Madya Dr. Saleh, pandangan itu kurang tepat kerana kemasukan pelajar baru ke institusi pengajian tinggi awam dan swasta masih menunjukkan peratusan tinggi. Apapun, tidak dinafikan terdapat segelintir remaja lepasan sekolah menengah yang tidak menyambung pengajian dan bekerja dalam industri gig berkenaan disebabkan beberapa faktor selain faktor keuangan. Untuk jangka panjang memang tidak baguslah kepada negara jika betul pelajar yang lepasan SPM ini tidak mahu menyambung pengajian. Namun kepada pelajar-pelajar yang mungkin tak dapat tempat di universiti, mereka dah memohon melalui UPU dan sebagainya, mereka tak dapat tempat. Mungkin kerana kelayakan ataupun mungkin ada sebab-sebab lain dari segi merit dan sebagainya. Tambah beliau, peluang melanjutkan pelajaran tidak semestinya hanya dalam bidang akademik. Malah anak muda boleh mengambil sijil kemahiran di institusi berdaftar, memandangkan negara memerlukan kemahiran dan kepakaran tertentu dalam sesuatu bidang. Tinjauan dilakukan di sekitar ibu kota mendapati sebahagian penghantar makanan adalah graduan yang mempunyai ijazah dalam pelbagai bidang dan masih menunggu panggilan kerja. Okey, bagi saya, saya fresh grad kan. Sementara kata menunggu pekerjaan, saya lebih orang kata memilih ni lah. Tapi orang kata dalam masa jangka yang lama tak adalah. Untuk jangka masa yang pendek lah. Untuk lepas komitmen je lah macam tu. Ada juga yang bersetuju dengan langkah kerajaan untuk mewajibkan lesen memandu vocational GDL baru-baru ini. Sebab kita sendiri pilih nak kerja full time as rider, so kalau diorang minta nak buat tu, kita ikut je lah. Sama tak macam kalau kita kerja mana-mana full time kan. So, kalau diorang minta untuk kita sediakan scan-scan benda tu, kita still kena buat juga kan. So kalau betul lah kena buat lesen GDL tu as a full time rider, rasanya tak ada apa-apa kot. Sebab sendiri yang pilih kan nak kerja sebagai rider ni full time. Bulat air kerana pembentung, bulat manusia kerana muafakat. Itu yang dibuktikan masyarakat pelbagai kaum di projek perumahan rakyat PPR Sri Stulang Johor Bahru ketika menghiasi kawasan flat berkenaan dengan jalur gemilang sempena sambutan Hari Kebangsaan ke-65. Lebih 300 jalur gemilang pelbagai saiz dan 14 bendera negeri dipasang sekeliling flat ini. Ia akan dibiarkan berkibar sehingga sambutan Hari Malaysia pada 16 September depan. Menurut wakil penduduk, sebanyak RM300 dibelanjakan bagi pembelian bendera. Yang lain semuanya dengan menggunakan kudrat mereka secara bergotong royong. Saya pun banyak terima kasih kepada pihak pengurusan yang memberi sokongan, pihak penduduk-penduduk sini yang mana beri sokongan. Inilah sampai sekarang tetap merdeka. Tak kiralah di mana-mana pun, harap dapatlah semua buat yang macam mana si Sulang 14 tahun tanpa henti. Saya berbangga dengan kita semua penduduk sama kaum Cina, India, Melayu, tapi duduk di tempat ini semua bersatu hati. Semua bersatu hati dengan adalah pertolongan banyak daripada NGO-NGO dengan ahli jawatan kuasa sini masa pandemik. Saya berbanggalah saya melahir di Malaysia sebagai bangsa India dengan boleh bersama dengan semua kaum, bersama dengan kita lah, tidak mengira bangsa. Ini tahun baguslah, COVID sudah habis, semua pun okey sih. Meniaga semua pun sudah buka, kita sini duduk pun sudah baguslah, tak macam dulu lah. Penduduk turut merancang untuk mengadakan perarakan sempena sambutan Hari Kebangsaan nanti.
bertemu kembali. Penyanyi country music Dolly Parton mengakui tidak menyangka program Imagination Library yang diasaskannya 27 tahun lalu sudah mempunyai cawangan di 5 buah negara. Bertujuan menanam sikap suka membaca dalam kalangan kanak-kanak, program itu juga sudah mengedarkan lebih 184 juta buku secara percuma kepada bayi sehingga kanak-kanak berusia 5 tahun. Even if you can't afford to go to college or to go to school like my dad, if you can read, you can self-educate yourself. And so that's kind of what we're hoping, to just teach kids to read and to learn to love books. Menurut Parton, 76 tahun, buku itu diberikan secara percuma setiap sebulan sekali. Parton ditemui pada sidang media selepas melawat perpustakaan yang dilancarkannya di Ohio, Amerika Syarikat pada 2019. Mengakhiri sidang media itu, Parton bangkit mempersembahkan beberapa lagu hitnya. Back through the years, I go wandering once again. Back to the seasons of my... Ibarat serampang dua mata, projek tenaga solar di sebuah pasar di Mexico City mampu menyediakan kos elektrik yang lebih rendah kepada pengguna dan mengurangkan pencemaran. Projek dibuat di bumbung pasar Central di Abastos. Ia mampu menghasilkan 18 megawatt tenaga elektrik dan dijangka beroperasi hujung tahun ini. Projek bernilai kira-kira $20 juta atau RM90 juta. Ia membabitkan peruntukan kerajaan pusat Mexico dan dilaksanakan dalam dua fasa. Peniaga berharap melaluinya mereka tidak perlu lagi membayar pada harga yang tinggi untuk kegunaan elektrik. Pasar Central di Abastos mempunyai 4,200 petak perniagaan dan dikunjungi purata setengah juta pengunjung setiap hari. Baiklah, menu di restoran biasanya menyenaraikan jenis hidangan makanan atau minuman dan harga. Atas faktor kesihatan juga ada yang meletakkan jumlah kalori untuk setiap hidangan. Sebuah restoran di Bristol, United Kingdom lebih peka dengan menyenaraikan jejak carbon atau carbon footprint untuk setiap makanan. Langkah ini bukanlah pilihan kebanyakan pelanggan, namun mereka akui ia mampu menyuntik kesedaran. It wouldn't necessarily change how I ordered, but it would be interesting because I think it would strike up conversation when you're ordering, like on over your table, which might then change your decisions when you're going shopping in the future. I think that's quite useful. I think it might, if I was choosing between two dishes, maybe depending on how hungry I was, I might choose the one with the lower footprint. Just, you know, it's useful to see. Salah seorang chef di sini pula berkata industri makanan antara yang mengeluarkan karbon dan pencemaran tinggi. Justru pihaknya yakin usaha kecil namun berterusan mampu mendatangkan sesuatu yang positif. Sukan, cemerlang menyumbang dua pingat emas buat kontinjen negara di temasya Sukan Commonwealth Birmingham 2022. Atlet gimnastik Eng Jo Yi kini mahu melupakan seketika aksi di gelanggang bagi memberi sepenuh tumpuan kepada pelajaran. Fokus atlet berusia 17 tahun itu untuk menduduki sijil peperiksaan Malaysia SPM tahun hadapan. Yeah, sure, I will concentrate because like for this half year already like focus more to my spot, so it's time for now for study because next year is SPM March. Joey melakar sejarah apabila berjaya menyumbang dua pingat emas buat kontinjen Malaysia di Birmingham selepas mengungguli disiplin bola dan ribbon. Kejayaan itu turut menyaksikan kontinjen negara melepasi sasaran 6 emas yang diletakkan pada temasya kali ini. Selain 2 emas Joey, skuad gym ramah negara turut meraih 1 gangsa menerusi Izzah Amzan dalam acara Belantan. Berkongsi mengenai perancangan seterusnya, Izzah mengintai slot untuk beraksi di Kejohanan Dunia di Bulgaria September depan. Kita kena improve a lot of things sebab Commonwealth pun Izzah masih ada banyak. Izzah masih buat mistakes and you know, of course there's a lot of things to improve and not to do mistakes. Try not to do mistakes and deliver the best for the country. Bola sepak Liga Super, Sabah meneruskan tekanan ke atas pendahulu Liga Johor Darul Takzim selepas memenangi Borneo Derby menewaskan Sarawak. Seri Pahang pula mengalahkan PJ City sekaligus kemenangan ketiga berturut-turut di bawah kendalian Datuk Dolah Saleh, manakala Negeri Sembilan bangkit pada minit akhir untuk menundukkan Penang.
Bukan mudah buat Sabah menjinakkan Sarawak di sebalik memiliki kelebihan beraksi di arena sendiri di Stadium Likas Kota Kinabalu. Mendominasi permainan sebaik whistle permulaan, Sabah gagal membolosi gol lawan sehinggalah babak pertama berakhir. Gol kemenangan yang ditunggu-tunggu penyokong tuan rumah hadir pada minit ke-62 menerusi tandukan Badrul Bakhtiar hasil hantaran Sadil Ramdhani. Skuad bimbingan Dato' Ong Kim Swee kini mengumpul 34 mata, hanya ketinggalan 1 mata di belakang JDT. Sementara itu, Pahang mengekalkan momentumnya apabila meraih kemenangan ketiga berturut-turut, kali ini dengan menewaskan PJ City. Bertandang ke Stadium MBPJ, Pahang membuka jaringan minit ke-28 menerusi Abdul Malik Mat Arif. Gol kedua menyusul pada minit-minit akhir babak pertama menerusi Steve Rodriguez. Manuel Hidalgo melengkapkan kemenangan 3-0 pelawat pada hujung permainan, membolehkan Pahang mengumpul 17 mata untuk melonjak ke tangga ke-6. Negeri Sembilan pula menarik nafas lega di arena sendiri selepas menewaskan Penang 3-2. Dikejutkan dengan gol pembukaan pelawat minit ke-26 menerusi ketua pasukan Lucas Espindola da Silva, Negeri Sembilan menyamakan kedudukan hasil percubaan Muhammad Zamri Pin Ramli minit ke-34. Berikutnya, giliran tuan rumah mendahului menerusi Matthias Alves Leandro minit ke-58. Namun, Penang bangkit mengikat kedudukan 2-2 hasil jaringan T. Saravanan minit ke-80. 6 minit sebelum whistle penamat, Harold Mark Gulen menjaringkan gol kemenangan Negeri Sembilan selepas memperdayakan 4 pemain lawan. Melbourne, Australia mengenang pemergian Olivia Newton-John. Mengakhiri buletin didik hari ini, paparan mercu tanda ikonik di tempat asal bintang pop itu yang dilimpahi cahaya berwarna merah jambu. Saya Mimi Azir Abdullah, salam hormat dan kita jumpa lagi.